kita mula dengan beri Fatihah kepada Rasulullah SAW. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah SAW wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin thumma ila rayabaina wa hadina bida'ina sakinah wal jamil muslimina wal muslimat mu'minina wal mu'minat wa bi'an amwat syai'un lillah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, gembira ya jumpa lagi. Alhamdulillah. Jadi ini hari kita nak memperkatakan tentang ahli sufi. Siapakah itu ahli sufi? Kita dah terangkan sebelum itu ahli sufi, ahli syariah, ahli tarikat. Ya. Kita sudah ketahui ahli sufi ni sudah ada zaman sebelum Islam. Zaman-zaman dahulu semua nabi mengajar tasawuf. Awaluddin, Ma'rifatullah mengenalkan umat mereka kepada Allah menyembah Tuhan yang satu. Itu tasawuf. Bila semua dah beriman, sudah kuat, maka baru turun syariah. Syariah, hukum hakam, membantu orang-orang yang beriman menjalankan ke depan secara baik ikut undang-undang perundangan Islam atau perundangan syariah. Dan kita tengok juga tentang timbulnya tarikat abad ketiga Hijriah. Dan kita pun faham tarikat bukanlah tasawuf, tarikat adalah amal, wirid dan sebagainya untuk menakluk 7 makam nafsu sehingga mendapat ma'rifatullah. Jadi susunan mereka daripada syariah kepada tarikat, kepada hakikat, kepada ma'rifat. Tapi kita dari segi sufi, tasawuf, terutama jalan Nabi-Nabi, kita Awaluddin, ma'rifatullah. Beza, jadi itu mesti mau jelas dalam mindah kita. Kita bukan ahli syariah dan kita bukan ahli tarikat. Kita ahli tasawuf. Dan ahli tasawuf, dia ada pandangan dia sendiri. Dan juga sudah diterima semasa saya kuliah masters dalam usul fiqh di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Kita belajar tentang ada 7 tafsiran. Satunya ialah ahli sufi yang tidak sama dengan tafsiran ahli syariah. Tidak sama. Macam kita mengatakan yang zahir. Kita ada tafsiran lain, mereka lain. Di mana kau memandang, di situ aku ada. Tafsiran kita lain, mereka lain. Kan? Macam-macam lah, nanti kita boleh tengok. Dan kita lain. Tasawuf, ahli tasawuf. Namun begitu, dari segi ibadah, kita balik pada syariah. Kita ikut Rasulullah SAW. Kita tak bawa bid'ah. Tapi kita mengerjakan ibadah sunnah tu selepas fardu, ibadah fardu, kita mengerjakan ibadah sunnah tu seperti juga beratnya seperti fardu. Contoh saya beri ya. Kita bulan Ramadan ni, kita tarawih 20 rakaat. Tapi sebelum Ramadan, kita yang ahli sufi sudah salat tahajud 20 rakaat ke atas. Bila masuk Ramadan, kita tidak tinggalkan tahajud kita. Tapi kita tambah tarawih 20 rakaat. Jadi lepas isyak kita tarawih. Malam sebelum sahur kita tahajud lagi. 20 rakaat dan 3 witir. Dan kita juga lepas Ramadan,
Ya memang kita puasa 6 itu tak ada problem. Tapi lepas puasa 6 pun kita terus puasa. Cuma 5 hari yang tak boleh, 2 hari raya, 3 hari tasyrik. Terus kita puasa sunat. Ada 5 hari, ada 6 hari, ada 4 hari terus. Begitu keras. Malam kita bersengkang mata, siang kita berlapar-laparan. Dan ada yang sungguh-sungguh baca Al-Quran. Dan sentiasa ingat Allah, zikrullah. Beza. Saya harap kalian semua sudah selesa dan faham benar ahli sufi itu siapa dan apa bezanya ahli sufi dengan ahli syariah. Beza. Kita hidup sederhana juga. Zuhud. Kita tidak buang syariah. Tetapi kita tidak pegang kepada satu mazhab. Mana mazhab yang baik, yang tidak lari dari akidah, kita terima. Kalau lari dari akidah, kita tidak terima. Dan kita sebenar-benar takut pada Allah SWT. Tidak bermain-main. Dan kita pun juga banyak bersedekah. Sahabat-sahabat banyak bersedekah dalam jalan dakwah ni, memberi bantuan pada dana dakwah dan sebagainya. Banyak sedekah. Jadi ahli sufi ni lain. Tapi untuk kita menjadi ahli sufi, ada beberapa perkara mesti kita capai. Pertama-tama, ilmu yang yakin. Itu pertama. Kedua, dengan ilmu yang yakin tu terbuka mata hati kita. Bukan saja terbuka hati, tetapi terbuka mata hati juga. Terbuka hati kita tahu. Terbuka mata hati kita lihat. Jadi dalam surah At-Takasur, dengan ilmu yang yakin, dengan ilmu yang yakin, itu pengetahuan, tahu, kamu akan melihat neraka jahanam. Tapi kamu turun lagi berapa baris, dia kata, dengan itu kamu akan melihatnya. Melihat neraka jahanam tu dengan yakin. Daripada dengan tahu kepada melihat, itu nanti kita akan sampai. Jadi pertama, mesti ada ilmu yang yakin. Kedua, hati dan mata hati sudah terbuka. Jadi kefahaman dan penglihatan daripada mata hati itu sudah sampai. Ketiga, datang kesedaran itu. Itu impak daripada kesedaran itu. Bila kita sudah tahu dan kita sudah lihat kebenaran itu, nanti saya akan tunjuk dah awak pun sudah tahu. Maka akan datang kesedaran. Kesedaran yang Imam Ahmad Rafi berkata, satu pukulan, hedikan yang hebat yang buat kita yang tidur terlena itu tersadar. Itu datang penukaran dalam diri kita kepada kebaikan. Akhirnya kita sudah itu. Jadi pertama ilmu yakin, kedua mata hati dan mata hati sudah terbuka. Ketiga, kita melihat kebenaran. Keempat, kesedaran. Kesedaran itu impak. Ini 4
Mesti ada. Dan kita ahli sufi dalam tasawuf jalan Nabi-Nabi, kita masuk pintu makrifat. Kalau dalam bahasa orang putih, the door of enlightenment. Kalau dalam bahasa Buddhis, Hindu, nirvana. Kita, alhamdulillah, kalian semua masuk dalam pintu makrifat yang dikata oleh tarikat sangat jauh, mesti bersyariat tarikat makrifat. Tapi kita awaludin, kita masuk pintu makrifat. Rupanya pintu makrifat ni ada di dalam Al-Quran. Di sebalik ayat-ayat itu, sebalik ayat-ayat makrifat tu, mempunyai pintu untuk kita masuk. Dan bila kita masuk satu pintu makrifat dan mencapai makrifat, lain pintu terbuka. Itu yang buat kita tersedar dan terperanjat boleh jadi impaknya sampai buat kita nangis. Kita yang tidak tahu satu apa pun, nak kata amalan agama hancur lah. Nak kata ibadah lubang-lubang lah. Nak kata kelakuan baik bolehlah sikit. Tapi kita tahu diri kita sebelum dapat ini ilmu, kita rasa kita punya diri ni macam daif sekali dia dalam segi agama. Tetapi kita sudah lihat bukan satu orang, ramai. Bila dapat masuk dalam pintu makrifat di sebalik ayat Quran ini, mereka jadi ahli, spesialis. Mereka sudah boleh berhujah tentang makrifat. Walaupun saya tidak ada di situ. Walaupun mereka tidak dapat coaching ataupun tidak dapat dari segi pribadi pelajaran daripada saya. Daripada YouTube, saya dengar sarahan saya, mereka sudah boleh berhujah dengan tepat, dengan baik, dengan jelas tentang Ma'rifatullah. Orang-orang yang dulu langsung tak ada apa-apa, dari segi agama daif, bila terbuka pintu makrifat di sebalik ayat-ayat Al-Quran itu, maka mereka menjadi ahli dalam itu. Pasal Allah SWT ada berfirman, bahawa ada ayat-ayat dalam Al-Quran itu Allah turunkan membawa manusia dari kegelapan kepada cahaya. Tengok tu, dari kegelapan kepada cahaya. Kalau saya tidak silap itu Suratul Qaf. Suratul Qaf. Kalau tidak silap ayat 9. Kalau saya tidak silap. Tapi yang Suratul Qaf. Allah menyatakan dalam Al-Quran. Aku menurunkan ayat-ayat Al-Quran itu yang membawa manusia dari kegelapan. Tak tahu apa-apa pun. Daif. Dan kau nak kata bodoh-bodoh lah. Saya pun sama dulu. Geng lah. Tak tahu apa kan.
bodoh kan dari segi agama kan. Kita bukan lahir daripada keluarga ulama. Kita bukan lahir alim betul. Tak ada. Kita nakal macam budak kampung juga. Kan, tak ada beza. Kan. Dari segi agama, apa yang kita belajar kat kampung itulah. Kan, pun ada yang banyak lupalah. Tapi daripada status itu, kedudukan begitu, bila dapat ini masuk pintu makrifat ni, seperti satu jemaah perempuan berkata, satu saat saya tidak tahu apa-apa, Ustaz. Tapi bila saya faham apa Ustaz sampaikan lagi satu saat tu, saya tahu banyak, Ustaz. Pasal bila satu pintu makrifat terbuka, yang lain terbuka. Terus Allah berkata tidak sama orang yang Allah bawa kepada cahaya dengan orang yang dalam kegelapan. Tidak sama. Jadi, dan ada juga firman dia, kalau saya tidak surah Al-Baqarah, ayat-ayat yang diturunkan dengan ilmu yang ada, ilmu yang yakin ada. Tetapi untuk seseorang tu buka ini pintu, mesti dapat mandat. Kalau tak ada, you tak tahu. Saya pun tak tahu ada pintu situ. Pintu makrifat. Itu pasal orang bercelaru cari macam mana nak mencapai makrifat. Lawan tuju nafsu. Ada turun sungai, nasib baik tak ada buaya. Kan? Ada goleng-goleng atas tanah. Ada duduk dalam gua bertapa. Ada pergi kat Mekah cari Tuhan, balik baru jumpa. Bukan kat Mekah, kat rumah. Di sebalik ayat-ayat ini rupanya ada. Dan kalau kita tengok Asif yang disebut dalam Al-Quran, dia yang mengalihkan singgasana Putri Balqis kepada istana Nabi Sulaiman AS. Dan apa Allah tulis itu? Orang yang mendapat ilmu dari kitab. Dia Taurat pun ada. Jadi di sebalik ayat Al-Quran ada pintu ilmu ketuhanan. Ada pintu perubatan. Ada pintu kekuatan. Dan sebagainya. Tapi ini kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Kita mesti dapat mandat. Baru kita boleh buka. Baru kita nampak. Baru kita boleh tunjuk pada yang lain. Itu dia pintu dia. Masuk. Dan bila mereka masuk, mereka sendiri tercengang. Oh, begini rupanya. Baru aku faham. Tersentak mereka. Daripada daif menjadi sangat arif dari segi ketuhanan. Ini yang banyak berlaku pada kalian. Walaupun saya tidak ada di hadapan kalian semasa kalian mengikut syarah ini di YouTube. Dengan kehendak Allah terbuka pintu makrifat. Dengan petunjuk saya Allah izinkan. Terbuka menerusi YouTube. Dan kalian makrifat tanpa kehadiran saya. Ilmu yang Allah kirim itu memakrifatkan kalian. Walaupun tak ada kehadiran saya.
sayugia kita ingat kalian sahabat saya, anak-anak saya mesti ingat kalian mencapai ma'rifatullah menerusi ayat-ayat dalam Al-Quran, bukan menerusi cerita dongeng, bukan mengikut cerita saya reka-reka, tak ada. Saya tak ada reti nak reka-reka. Saya direct to the point, tembak. Tak mau buang masa. Itu pasal satu pagi boleh makrifatkan satu dewan seminar. Tapi kita mesti ada kunci. Itu pasal kalau kita tengok ramai pensyarah-pensyarah sama audio mana kita boleh dengar, atau video kita boleh lihat, atau yang menulis buku. Mereka tidak nampak pintu makrifat ni. Mereka berpusing, tapi tak masuk pintu. Pasal pintu dia tak nampak. Buta. Pusing. Kita tunggu macam apa tu? Buah tak jatuh. Tunggu. Mana pintu dia? Last dia pun bingung, dia pun duduk. Kebingungan. Jadi dalam Al-Quran tu ada pintu makrifat, pintu perubatan, kekuatan dan macam-macam. Cuma rahsia dia dengan Allah. Siapa yang Allah mau beri, itu dia punya suka. Bukan kita. Macam mana kita merintih, kita minta. Kalau dia tidak beri, dia tidak beri. Kunci sama dia. Kalau dia kasih, terbukalah rahsia-rahsia di sebalik ayat-ayat Al-Quran. Jadi kerana itu, saya dapat bukakan. Kerana saya dapat ini kunci daripada Rasulullah SAW. Kalau saya tidak dapat ini kunci, memang tak boleh buka pintu di sebalik ayat-ayat makrifat itu dalam Al-Quran. Tentu tidak boleh bawa kalian masuk dalam pintu makrifat. Aku yang zahir, aku yang batin, aku yang awal, aku yang akhir. Tiada jatuh selai daun dalam kegelapan, melainkan aku tahu. Aku yang maha besar, maha tinggi, maha luas, maha mendengar, maha mengawasi, maha melihat, maha besar, maha luas, maha tinggi. Kalau kita tidak nampak, kita hanya tahu, ya maha tinggi, ya maha besar, ya maha luas. Tapi kita tidak nampak, kita tidak akan faham maksud sebenarnya. Itu pasal ada satu bekas ahli parlimen, dia dah retire. Dia telefon saya. Dia kata, saya cari lama, tanya ulama-ulama, macam mana dikatakan Allah Maha Besar. Satu pun tak boleh jawab. Satu hari saya terbaca, saya terdengar awak punya lecture dekat YouTube. Terus saya faham. Ada juga yang berkata, dah berpuluh tahun dengan mursyid. Nak cerita Allah Maha Besar pun tak reti. Dengan ustaz sekejap. Dengan kefahaman penglihatan kita, tentu kita tidak sama dengan orang-orang syariah yang memandang hanya di luar. Dan tentu tidak sama dengan ahli tarikat. Mereka sebenarnya tidak ilmu, dia tak ada ilmu, dia zikir saja.
Tapi along the way, dalam perjalanan tangkap muat ilmu-ilmu yang bukan tarikat asalnya, seperti Wahdatul Wujud, Nur Muhammad, ini bukan dari asal tarikat. Ini adalah ahli sufi zaman dahulu sebelum ada tarikat yang menyeleweng. Itu pasal masuk halat, hukum bunuh, dan sebagainya. Jadi ambil iktibar yang kalian mendapat makrifat ini menerusi ayat-ayat Al-Quran. Ataupun hadis. Bukan cerita dongengan, bukan satu yang kita reka-reka. Bukan. Orang putih kata take heart. Take heart mana? Rasakanlah kebahagiaan. Sehingga bila kita baca Al-Quran, tidak sama seperti dulu belum dapat ilmu ini. Sehingga Ustaz Johor, Ustaz Ishak, Muhammad bin Ishak berkata, sekarang saya baca seperti belian jatuh daripada Al-Quran. Ya, hafiz dan menjadi guru agama dan mengajar Al-Quran. Ada madrasah sendiri di Johor. Dia sendiri berkata, saya baca Al-Quran seperti mutiara, bukan belian, mutiara jatuh. Beza. Dan kalian tentu setuju juga pasal kalian punya mata hati dan hati tidak buta seperti dulu. Bila kita baca Al-Quran, kita nampak. Jadi satu ketika, saya ada memakrifatkan satu kumpulan semua wanita yang dah berumur. Dan makrifatkan mereka, saya bikin kelas untuk mereka mentelaah Al-Quran dengan saya. Saya akan tunjukkan ayat-ayat makrifat dalam Al-Quran. Loh, sebelum saya tunjuk, mereka dah tunjuk. Ustaz ini. Satu kali aja kelas, tutup. Habis, mereka sudah kenal. Tak payah saya tunjuk lagi, kan? Buat jari saya penat, tunjuk. Kan? Orang sudah tahu. Tutup kelas. Sendiri nampak ayat-ayat makrifat. Tapi kalau kita tak ada ini, tak ada orang bukakan kunci ini, berputar kita. Kita tengok banyak buku tasawuf ditulis oleh profesor-profesor. Bila kita baca buku-buku yang ditulis oleh profesor-profesor, dan ada yang bertahun dalam tasawuf menulisnya, kita tahu bila sudah ada ini ilmu, dia tak nampak pintunya. Berputar. Tak dapat. Jadi ambil, bergembiralah, berbahagialah, take heart. Berbahagia, bergembira dan berbahagialah. Kita bermakrifat menerusi ayat-ayat dalam Al-Quran ataupun ahadis yang sahih. Dan kita tidak ada pinjam sesiapa punya.
Dan banyak contoh-contoh saya beri. Tak ada orang pun pakai. Saya pakai botol plastik, meja kayu, sandal copet, slipper Jepun, flip-flop. Dan kita tengok cawan, belanga, sapu tangan, baju, tisu paper, depan mata semua. Pakai air batu dengan air, gajah dengan ekor dia. Gajah dengan ekor. Contoh-contoh yang di depan mata tu, contoh-contoh makrifat, kita tidak nampak kerana kita buta. Juga saya tunjukkan ke kata Pak Pandik. Ada mata lihat, ada telinga dengar, ada mulut diam. Tepuklah tangan buat tak tahu. Maksudnya dalam. Atau luncai. Luncai terjun dengan labu-labunya. Jawabnya apa? Biarkan, biarkan. Dari sudut makrifat. Seloka ni maknanya mendalam. Seperti Iceman, snowman. Orang air batu, snowman. Dia berdiri di tepi tasik yang sudah keras menjadi air batu. Jadi bila nampak burung-burung pagi-pagi dah keluar bising-bising dan tengok air batu di tasik pun sudah mulai cair, maka snowman sangat happy, gembira kerana datangnya musim bunga, spring. Wah, happy. Sekejap lagi dia nangis. Burung tanya, kenapa kau nangis, snowman? Tadi kau happy. Dia cakap, dulu aku tak sedar, aku pun air batu. Sekarang aku sedar kan. Dia nangis lah kan. Tasik cair, dia pun cair jugalah. Sama-sama wassalam kan. Contoh-contoh sejuk snowman bermakna. Contoh-contoh dalam Al-Quran. Bukan kau yang memanah aku ya Muhammad. Bukan kau yang membunuh aku. Bukan kau yang melimpah aku. Kita jelas. Kita jelas juga macam mana Yahudi bermacam umur sekelip mata menjadi kera. Kita faham. Kita faham juga macam mana laut merah tu besar boleh terbelah. Kita faham. Kita faham macam mana Nabi Isa AS hidupkan yang mati. Kata kita, dari segi kata orang putih, no big deal. Mana bagi kita tak ada menjadi sesuatu yang memeranjatkan. Dan kita juga faham bagaimana unta boleh keluar, unta yang besar lagi hidup boleh keluar daripada batu. Saya tak perlu duduk depan kalian hari-hari lecture. Faham tak? Faham tak? Tak payah. Sendiri terbuka kepada kalian. Satu kali cakap, kalian tengok, sudah faham. Ini dia. Ilmu yang yakin. Ilmu yang yakin. Dengan ilmu ini, neraka Jahanam pun kau lihat. Sesudah itu, kau akan melihatnya neraka Jahanam dengan penglihatan. Tengok dalam surah At-Takasur. Pertama, dengan ilmu yang yakin, kau akan melihat neraka Jahanam. Dengan ilmu yang yakin. Bersambung sesudah itu,
kau akan lihat dengan penglihatan yang yakin. Penglihatan yang yakin. Jadi, bagi kita sudah dibuktikan. Bila kalian baru-baru dapat marifat, bila saya tanya apa di sebalik semua ini, kalian terfikir sekejap, zat. Bila sudah memahaminya dengan lama, tak ada fikir dia, dengan cepat keluar zat. Saya pun cakap, apa di sebalik belum habis pun dah zat dah keluar. Pasal apa? Sesudah itu kamu akan melihatnya dengan penglihatan yang yakin. Sebelum itu dengan ilmu yang yakin. Sesudah itu dengan penglihatan yang yakin. Itu buat kita terduduk. Tapi ini semua ilmu kita berpusat dalam Al-Quran. Tidak terkeluar. Itu kita syukur pada Allah SWT. Dan kita mentelaah Al-Quran itu menjadi lebih bermakna. Membuat kita lebih alim dalam bidang tasawuf tentang ketuhanan. Jangan segan. Saya tidak kurang 7 tahun mentelaah Al-Quran ini. Dan color kan hijau, kuning, merah. Saya ingat itu. Hari-hari dengan Quran. Baca. Syuk. Lepas tu, mana buku-buku tasawuf, habis library semua. Saya godek. Cari. Baca. Habis saya email library pun, saya pun check pun. Ambil juga buku dia baca. Dengan izin dia. Kemaruk. Mabuk. Dengan ketuhanan. Ilmu ketuhanan. Jadi bersyukur kita terhadap Allah SWT. Kita dapat ini ilmu dari pintu-pintu dalam Al-Quran atau hadis yang sahih. Kita tidak reka. Zaman dulu reka. Kononnya burung merak lah. Maka dia punya peluh jatuh lah dan sebagainya. Ataupun dunia ini ditanduk lembu lah. Di hujung tanduk lembu lah. Dongengan banyak. Itu tidak perlu. Terus ayat-ayat Al-Quran kita tunggu. Sehingga kalau zaman saya dulu, zaman bapak saya, zaman datuk saya, pakcik-pakcik saya, semua ni ahli tarikat. Selalu berkata, kenal diri, kenallah Allah. Mana pun kita pergi, kenal diri, kenallah Allah. Kenal diri, kenallah Allah. Famous ini. Jangan Kristian masuk pula. Jesus konon cakap, kau kenal aku, kau kenal bapakku. Jesus Kristian. Islam tak ada. Islam tak ada. Tapi kita dengar ahli tarikat banyak kata kenal diri, kenallah Allah. Kenal diri. Masa saya itu jam ikut bapak saya, pakcik-pakcik datuk saya, pergi ke mursyid orang Bukit Hall tarikat. Saya tidak ambil. Saya kecil lagi itu jam nah. Cerita inilah. Kenal diri, kenallah Allah. Tetapi kita yang sudah faham, sudah keluar masuk pintu marifat,
Kita boleh cakap, kenal rambut aku satu line ni pun kenal lah Allah. Tak ada orang cakap begitu dulu. Tak pernah dengar. Ataupun cabut ni bulu hidung. Ini satu kau kenal. Kenal lah Allah. Kan? Marah mereka kan. Hoi, kurang ajar kau bulu hidung pula. Betul. Kalau tidak, maka firman Allah, di mana kamu memandang di situ aku ada, tak kena pada bulu hidung. Pasal kat bulu hidung dia tak ada. Tak boleh. Kan? Tetapi, inilah beza orang yang buta dan orang yang tidak. Bagi orang makrifat, dia tidak nampak bulu hidung itu. Dia suara nafikan. Dia hanya nampak di sebalik itu. Kan? Makrifat. Itu bila ayat semuanya binasa yang tinggal zatku. Surat Al-Qasyas. Semuanya binasa yang tinggal zatku. Dialah yang akhir. Semuanya binasa itu bukan berarti kita pasang bom letup-letup ganda. Tak semestinya berarti bila kiamat. Semuanya binasa boleh kita tafsirkan dari pandangan sufi. Nafi. Binasa kan mana? Nafi kan. Dalam bahasa orang putih, annihilation. Annihilation. Mana? Hapuskan. Hapuskan. Baru kita isbatkan. Kita gantikan. So, semuanya binasa yang tinggal zat. Bila kita nafikan sifat air batu tu, baru kita nampak air. Selagi kita tidak nafiin sifat air batu tu, kita tidak akan nampak air. Itulah perbezaan ahli syariah dengan ahli tasawuf. Mereka nampak air batu. Mereka tidak nampak itu air dalam. Kita yang makrifat, kita nampak air. Itu pasal dua orang yang terkandas di pulau air batu. Satu mati dahaga, percaya tak? Mati dahaga kat pulau air batu. Lagi satu hidup dan terus hidup. Yang hidup itu kerana dia nampak di sebalik air batu tu air. Macam mana nak mati dahaga? Cair kata minum. Yang mati dahaga tu tidak nampak di sebalik air batu itu air. Itu bezanya pun nak tengok ahli syariah dengan ahli sufi. Beza. Seperti Abu Said berjumpa Ibnu Sina. Setelah mereka sudah habis perbincangan, keluar yang tunggu di luar bertanya kepada Ibnu Sina. Apa yang kau belajar dari Abu Said, seorang sufi? Abu Sina ni orang dari segi kedoktoran. Dia cakap, aku fahamlah apa yang dia rasa. Dan bila ditanya Abu Said, apa yang kau belajar di Abu Sina? Dia kata, aku rasa apa yang dia faham. Itu beza. Beza. Jadi saya tekankan ni, sahabat-sahabat, anak-anak yang saya sayangi. Ingat pesanan saya. Kita ahli tasawuf, ahli sufi. Kita punya pandangan lain. Kefahaman kita lain. Al-Quran sendiri membenarkan. Hari ini aku angkat hijab dari mata kamu.
Dan mata kamu sekarang menjadi tajam. Dan kamu lihat air mata mereka berjujuran ke pipi mereka kerana mereka melihat kebenaran. Itu dia. Bukan kita reka-reka. Bukan kita cakap sedap. Tak ada, benar. Itu pasal Al-Quran, Allah ada berfirman, ada orang diberi ilmu. Dengan ilmu itu dia pun mengajar dengan kebenaran. Itu dia. Sahabat-sahabat dan anak-anak saya yang disayang. Apa untung kita menipu orang? Kita tak ada ilmu, kita cakap kita ada ilmu. Apa untungnya? Kita tidak minta dibayar gaji. Seperti Rasulullah SAW pun tidak minta dibayar gaji. Kan? Sehingga kadang-kali berutang Rasulullah SAW, ya Allah, ya Rasul. Dia berutang pada kaum Yahudi. Bila tak boleh bayar, kaum Yahudi datang yang kurang hajar, marah Rasulullah SAW. Dan sahabat sudah mau pukul. Dan apa Rasulullah cakap, jangan. Dia berhak mentemplah aku. Kerana hutang aku kepada dia belum dibayar lagi. Bila dengar ni, sahabat mengumpulkan wang. Bayar hutang Rasulullah. Hutang itu untuk apa? Untuk memberi senjata, membikin senjata. Untuk umat Islam mempertahankan, bukan untuk perang, untuk mempertahankan agama Islam dari serangan yang daripada luar. Ya, kita tengok sejarah zaman Rasulullah semua, kita berperang untuk mempertahankan kedaulatan negara Islam. Mempertahankan, bukan kita pergi serang. Jadi apa untungnya kalau menipu orang? Tak ada ilmu, kita cakap kita ada ilmu. Dan kalau kita menipu orang, orang yang dengar pun boleh tahu. Saya tengok jamaah Indonesia terutama. Oi, banyak yang sudah lama cari ini ilmu. Sudah lama. Dan mereka temui ini ilmu yang saya bawa. Mereka tahu ini dia. Dan mereka bertahun cari. Lama. Macam-macam dah masuk. Tidak ada pengertian. Lama cari Dr. LC, Pak Deka, Pak Har. Agus, Tuti, Yasdur, Rio, Ram, dan kita punya penyanyi, Ibra. Ibra. Banyak lagi lah yang mencari. Yang betul-betul sungguh-sungguh mencari. Yang sudah berhabis-habisan, bukan saja wang ringgit, tenaga. Mencari ini. Bertahun. Zainul daripada Aceh, Saiful, mencari
berkorban apa saja untuk dia. Jual komputer untuk bikin pasport, kerja cari duit untuk bikin pasport. Daripada Aceh, Saiful suami isteri datang mencari dia. Yasdur tinggalkan dia punya guru selama. Banyaklah Bayu, Pak Mansur dan isteri dan geng mereka, Ibu Yuli, Luli dengan suaminya Pak Ali. Banyaklah Firman Shah. Firman Shah. Jauh dia dengan Robi. Saya doakan Robi semoga sihat insyaAllah. Terlepas dari apa juga ujian dia. InsyaAllah. Robi. Ini dari Kalimantan ni. Ada dari pulau di sana tu. Naik bot datang berapa hari. Tak lupa juga Albert. Datang. Dari Pulau Kerimun kalau saya tidak silap. Banyaklah ya Allah ya Karim. Dan ada yang sudah jadi mursyid di Malaysia. Ada di Indonesia sudah jadi tengku peringkat tinggi dalam tarikat. Dan ada sudah jadi orang kanan tubuhan-tubuhan tertentu. Melepaskan ini semua. Dan berpegang pada apa saya ajar. Ada lari daripada Islam. Ada saya cakap tak payah sembahyang 5 waktu. Itu gila. Tak payah sembahyang 5 waktu. Mesti sembahyang 5 waktu. Saya selalu tekan itu seperti nyawa kita. Jangan main-main. Semua yang fardu, ada saya cakap tak payah buat. Malahan yang saya tekankan ialah bukan saja yang fardu, yang sunat pun kita buat seperti fardu. Seperti sahabat Rasulullah Haristam, malam berjaga, ibadah semalaman. Siang, mengikat perut, puasa. Sahabat-sahabat semua puasa, yang terdekat dengan Rasulullah pun puasa. Sehingga berkinja-kinja lari kerana kelaparan. Saya selalu suruh. Jangan lupa bila bulan puasa tarawih dan tahajud. Bila bulan puasa tak ada tahajud, at least 20 rakaat. Saya suruh puasa sunat. Mula-mula Senin Khamis, lepas tu Senin sampai Khamis. Lepas tu Senin sampai Jumaat, Senin sampai Sabtu. Kalau mau pun Senin sampai Ahad pun boleh, tapi 5 hari itu tak boleh. 2 hari raya, 3 hari tasyrik. Saya suruh puasa, galakkan puasa. Alhamdulillah. Banyak kita berjamaah dapat puasa sunat. Jadi bawa, kenapa tidak Senin Khamis ataupun lat-lat seperti Nabi Daud? Itu untuk ahli syariah. Kita lain ibadah kita. Ibadah kita ialah untuk menundukkan nafsu dan mendekatkan diri kepada Allah. Kita ada tujuan. Bukan buat kerana buat. Disuruh buat, diperintahkan buat. Kita tak diperintah pun kita buat. Kerana ada tujuan. Menundukkan nafsu, mendekatkan diri kepada Allah SWT. Malam berjaga, bersengkang mata, siang mengikat perut kelaparan. Itu hari setelah sahabat Rasulullah SAW.
Di mana Rasulullah kata, engkau sudah kenal, sudah kenal keimanan, ya Rizal. Istiqamah, istiqamah. Saya suruh baca Al-Quran. Kau dapat satu ain pun baca. Dan kalau boleh berulang-ulang baca dalam mindah kita ayat-ayat yang kita tahu. Supaya bila kita nak baca, kita tidak teragak-ragak, tergagap-gagap. Kita boleh baca dengan lancar. Kerana dalam mindah kita selalu baca ayat yang kita sudah tahu. Kalau tidak tahu, mula hafal. Kalau maulah, baca Al-Quran walaupun satu ayat. Belakang saya suruh sedekah. Sedekah. Belakang saya suruh zuhud. Makna hidup sederhana. Belakang saya suruh mesti ada sifat kasih sayang di antara kita. Mesti ada. Sesudah itu saya suruh pegang pada syariat. Jangan lepaskan. Berarti ibadah kita mesti ikut Rasulullah. Jangan ada tambahan. Memang kita tengok banyak yang ditambah. Ada yang mesti salat pakai terompa. Mesti salat, mesti bawa payung. Tak payah pergi Mekah. Bikin sendiri Kaabah kat belakang rumah. Bertawaf. Sudah cukup lah. Meripik ni semua. Jangan kita tambah-tambah. Apa Rasulullah ajar kita ibadah sudah cukuplah. Dan tak payah tambah-tambah. Pegang pada syariah. Dan akhir sebenar-benar takut pada Allah, Tuhan yang tidak dapat kita lihat. Mereka takut pada Tuhan yang mereka tidak dapat melihat. Ini dia. Itu mustahil. Jadi dari sudut ahli sufi berbeza. Dan kita mahir dari segi ilmu ketuhanan. Kita tidak mahir boleh dalam dari segi ilmu mantik ke ilmu usuluddin ke usul fiqh ke ilmu berkenaan Al-Quran gitu. Kita tidaklah pandai, tapi jangan sentuh dari segi ketuhanan. InsyaAllah seperti itik atas air. InsyaAllah. Yang ke Allah berkehendak. InsyaAllah. Lain. Ahli tasawuf dia tentang ketuhanannya. Itu pasal kamu lihat saya punya program sekarang di Quora. Sudah ada sambutan lebih dari 100,000 walaupun belum sebulan. Tetapi Alhamdulillah, syukur saya berterima pada sahabat-sahabat yang menyokong saya. Dan tidak pernah penat dari menyokong. Terima kasih banyak-banyak. Alhamdulillah, syukur. Orang sampai satu sahabat saya yang kalian tidak kenal, tapi dia pernah menjadi MC, Master of Ceremony, semasa Ahmad Mahmud punya anak kahwin. Saya jumpa dia, Tengku Izam. Dia mengatakan saya ramai orang sudah jadi addicted dengan nawak metulisan. Semua mau baca, syuk baca awak metulisan. Ramai orang, geng-geng dia semua dah tersangkut, terpikat dengan cara saya berhujah. Tapi kalau you tengok, semua saya berhujah tu tentang ketuhanan. Dalam bahasa orang putih. Ketuhanan. Dan kita terbuka
di soal siasat ditanya oleh yang bukan Islam, yang kafir atau Kristen yang pekat dan lain-lainnya. Free thinker, atheist dan sebagainya. Bertanya. Tapi kadang-kadang dia bertanya itu kelakar lah. Berarti boleh tahu Tuhan dah berapa umur ataupun bila Tuhan punya birthday itu yang dilihati macam orang ni ialah orang yang tidak ada sama sekali didikan dalam agama. Tapi ada minat nak tahu Tapi dalam sebulan mencapai 100,000 pembaca. Korah saya hantar saya, congratulations, most prolific writer on Islam. Dan syukur kepada Allah membuka pintu ini supaya pasaran saya lebih besar kepada international. Jadi saya pun minta maaf pada sahabat-sahabat dan juga anak-anak kerana saya terpaksa berbahasa Inggeris. Dan Inggeris saya ni memang saya sudah macam seperti itik balik ke air lah. Jadi kalau awak dapati saya Inggeris terlampau tinggi, saya minta maaf. Sebab saya dalam profesi saya ni, saya perlu Inggeris yang ada standard. Pasal kita berhubung dengan lawyer-lawyer lain, dengan hakim-hakim dan sebagainya. Jadi banyak saya punya Inggeris boleh jadi tinggi standard sehingga sahabat saya yang baik, Prof. Foso, ada tegur, oh Ustaz punya Inggeris bombastik. Saya tak pernah teringat bombastik lah. Maybe tinggi adalah bombastik lagi hebat. Kan? Alhamdulillah. So kalau itu saya minta maaf, tapi kita ada jabatan penterjemahan di Yamas, Indonesia. Semoga mereka dapat menterjemahkan apa jawapan saya kepada bahasa-bahasa yang tertentu. Ini saya serahkan pada mereka lah. Juga untuk menuliskan apa yang saya kata, syarahkan ini. Saya serah pada mereka kerana saya sendiri tidak ada masa nak cek. Nak cek apa yang awak sudah buat. Entah saya terpaksa yakin yang Mas Indonesia pilih orang-orang yang berkaliber untuk menterjemahkan. Tapi kalau ada masalah-masalah perkataan yang khusus yang tidak faham, okeylah. Boleh hantar pada saya akan terangkan. Tapi kalau nak saya cek semua yang saya dah cakap tu, saya sendiri amat sempit masa. Di mana bulan Ramadan ni dengan juga kita ibadah, dengan adanya Quran dan lain-lain lagi. Masa saya rasa terhimpit dengan masa lah. Minta maaf lah. Terutama pada Dr. Taufikur, sahabat saya, Abdul Rahman. Minta maaf lah kalau saya tidak dapat periksa apa yang dihantar, dibuat dengan sungguh-sungguh, dengan ikhlas. Tapi saya ini masa. Dan saya juga suntuk masa nak siapkan buku tentang dunia ahli sufi. Saya sudah beritahu Tuti, mau tunggu lewat bulan Ramadan insyaAllah. Jadi kembali kita kepada apa yang kita bicarakan. Jadi ahli sufi lain. Pandangan fahaman mereka lain.
dan mereka dapat masuk ke dunia ma'rifatullah menerusi pintu-pintu yang terdapat dalam ayat-ayat Al-Quran ataupun dari hadis-hadis Rasulullah SAW. Tapi hanya yang arif dapat buka pintu itu. Itu pasal kalian kebanyakan berkata, oi, senang sungguh ya kita makrifat ya. Sehingga saya ingat di London ada satu anak murid yang tertua dalam tarikat Qadariyah tu berkata, sudah 10 tahun lebih kita sama mursyid tak tahu apa-apa. Kamu tak sampai setengah hari kita sudah tahu tentang Tuhan. Beza. Seperti di Johor, seminar di Sri Malaysia, Hotel Sri Malaysia sebelah Pasar Lakin. Dijerit-jerit ada saya oleh ahli tarikat. Bukalah, bukalah. Kau tahu, bukalah, bukalah. Lalu diusik. Bila kita tengah ada seminar tentang sejarah. Apa tunggu lagi? Bukalah, dijerit-jerit. Cakap, sabarlah. Lepas makan terahat tengah hari, saya buka. Dia punya ketua, 2 perempuan menangis. Nangis. Melihat dia punya ketua, dua-dua menangis, yang menjerit-jerit ni, satu-satu angkat kaki keluar dewan. Hilang tak tahu mana pun. Tadi suruh buka. Saya buka lari pula. Tapi dia dua ketua nangis. Habis tu jumpa saya, Ustaz, inilah kami cari selama ini. Kedua-duanya. Banyak peristiwa ini macam gini di Indonesia, di Malaysia, di Australia, China. Profesor-profesor di China datang. Kami tidak sangka ada lagi satu cara yang senang untuk makrifat. Kita ingat hanya Wahdatul Wujud dan Nur Muhammad, rupanya awak ni lagi senang. Profesor-profesor dari China. Bila hadir dalam saya punya syarahan. Apa orang-orang ni semua bodoh ke? Saya boleh menipu mereka ke? Ini orang-orang bijak pandai. Mereka tahu apa yang saya katakan. Dan mereka periksa dengan ilmu mereka. Kita tengok di Sabah, KK. Arwah Dr. Lokman. Wah, dengan cepat dia tangkap. Berubah dia. Sekelip mata. Baru juga meninggal. Bawa anak. Ini orang bijak pandai. Profesor Ibrahim, Profesor Naim. Dan ini bijak pandai. Banyak profesor-profesor yang lain. Kita boleh tipu kan orang ni semua. Kan? Ni orang ada fikiran sendiri, kefahaman yang tinggi, ilmu yang menakjubkan dan birido orang itu menjadi profesor. Dan juga ketua-ketua korporat, datuk seri. Saya boleh menipu mereka ke ni? Di Indonesia,
ketua-ketua pasantren, kiai-kiai, ustaz-ustaz, pensyarah-pensyarah hadir dalam saya punya seminar. Mereka terima. Kalau kita jujur, kita mencari kebenaran, insya-Allah tidak akan bergaduh awak dengan saya. Tapi kalau kita memang nak cari, kita khianatlah. Dengki, khianat. Sengaja nak cari pasal, nak cari sebab. Nak jatuhkan orang itu seberapa boleh. Awak boleh buat macam-macam. Tapi Allah melihat. Allah tidak buta. Saya menjalankan tugasan ni tanpa minta gaji. Berhabisan tenaga dan sebagainya. Wang ringgit pun habis. Dan kalau ilmu tak betul pun, kenapa yang bukan Islam boleh ikut saya? Begitu ramai. Dan you tengok juga dalam Quran, banyak yang bukan Islam ikut. Sekarang dah lebih dari 100,000 pembaca. Banyak bukan Islam. Mereka tengok tulisan tu tulisan yang berilmu dan jujur. Tidak niat menipu orang, tidak niat menghina orang. Tak ada saya hina orang kafir, orang-orang atheist, orang-orang yang tidak beriman. Awak baca. Tapi siapa yang hentam Islam, saya hentam balik. Tapi awak tengok, saya tidak kasih kita menyatakan orang kafir mesti masuk neraka. Saya tidak kasih. Pasal kamu bukan Tuhan. Kamu tidak ada rahmat. Allah ada. Dan rahmat dia mendahului kemurkaan dia. Kamu tak ada. Jadi kamu jangan cakap untuk Tuhan. Serah ini pada Tuhan. Saya tidak kasih orang menghina yang bukan beriman. Dan mereka happy. Pasal mereka tahu ini satu orang Islam yang tidak mau cari pasal dengan agama mereka. Tak ada. Tapi kalau you hentam Islam, baru saya jawab. Kalau tidak, saya tidak kasih kita hentam mereka. Pasal dia dapat skrip begitu, apa you nak buat? You pun skrip juga. Semua orang pun skrip. Sama ada you skrip Islam, bukan Islam, kaya ke miskin, skrip. Semua juga adalah seniman-seniwati. Hormat itulah Allah berfirman, aku jadikan kamu berpuak-puak, bersuku-suku supaya dah kamu dapat kenal mengenali. Ini dia. Live and let's live. Live well enough alone. Itu bahasa orang putih. Tapi kita boleh sampai ke taraf ini. Orang yang bukan Islam pun selesa dengan kita. Kerana kita ahli sufi. Kerana kita ahli sufi, kita tidak mendahului dengan berfikiran orang kafir mesti masuk neraka punya. Mesti masuk neraka, kita tidak. Ataupun harus pun kita pun tidak. Kita tahu ini perkara kita serah dengan Allah. Mereka tak ada pilihan. Lahir dalam keluarga kafir. Hidup pelihara oleh keluarga kafir. Mati pun dalam keluarga kafir. Tak ada pilihan. Setiap anak Adam sudah ditulis
bila mereka rahil, ahli neraka atau ahli syurga. So dituliskan. Tak ada pilihan. Tapi saya tidak benarkan jemaah kita atau mereka-mereka yang ada ni prejudis setiap orang kafir mesti masuk neraka. Setiap orang kafir mesti dibunuh, jihad. Ini gila mereka. Saya tidak benarkan. Ini serah dengan Allah. Masuk neraka ke syurga, serah dengan Allah. Kita sendiri tidak garanti kita tidak masuk syurga ataupun kita tidak masuk neraka. Tak ada garanti. Tapi kita boleh sampai ke peringkat ini kalau kita ahli sufi. Kerana kita tak terikat dengan pandangan mazhab. Tidak terikat dengan pandangan imam-imam yang sempit. Kita tidak terikat. Kita hanya terikat pada Allah. Allah. Menjaga kebesaran dia. Bukan kebesaran manusia. Kebesaran Allah. Kita jaga kebesaran Allah, bukan kebesaran manusia. Kebesaran Allah. Jadi mereka selesa. Ada baca Rasulullah nampak orang kafir terus cakap, kau masuk neraka, kau masuk neraka. Ada? Tak ada. Baginda lagi sangat jujur, sangat diplomatik. Semua sayang Rasulullah SAW. Yang tidak salah, tak sayang dia itu soal mereka soal out lah. Memang dia memang benci lah. Apa boleh buat lah, dia boleh skrip gitu kan lah. Boleh buat. Jadi faham kan? Jadi yang utama tu, kita mesti ada ilmu yang yakin. Tak ada ilmu yang yakin, kita tidak boleh sampai pada makrifat. Jadi, insyaAllah di syarahan akan datang, sekira minggu depan, kita akan menghujahkan tentang ilmu yang yakin ini. Jadi saya kembali kepada Bayu, sekiranya ada pertanyaan-pertanyaan. Ya. Terima kasih. Terima kasih Ustaz. Begitu jelas Ustaz telah memaparkan siapa itu sebenarnya ahli sufi yang senantiasa dipenuhi hari-harinya dengan ibadah. Baik, kita masih ada waktu 10 menit bagi sahabat yang akan bertanya, dipersilakan. Seperti biasa aturan mainnya, silakan raise your hand atau langsung dibuka mic dengan menyebutkan nama dan dari daerah mana. Baik, dipersilakan. Ada yang bertanya? Mungkin bisa dimanfaatkan. Assalamualaikum. Baik. Dari mana, Pak? Dari Nunukan ini, Wiwin. Wiwin, Bang Wiwin, dipersilakan Bang Wiwin. Cuma usul aja, Pak. Kalau bisa ada 5 menit untuk zikrullah dibimbing Ustadz sendiri. Oh gitu. Ya. Ya, kembali ke Ustadz, mangga dipersilakan. Apa pertanyaannya? Saya kurang jelas. Jadi beliau ingin ada bimbingan mengenai zikrullah Ustadz, mungkin 5 menit Ustadz mungkin. Zikrullah. Ya. Saya dengar macam corona. Zikrullah ya. Ya. Iya, Ustadz. Praktek zikrullah. Hah? Praktek zikrullah, Ustaz. Ya. Subjek. Ya. Praktis. Dibimbing langsung dengan Ustadz. Karena seperti saya, Pak Ustadz, sudah 4 tahun kurang lebih saya ikuti ceramahnya Pak Ustadz. Belum pernah ikut seminar. Jadi kalau bisa dengan pertemuan
seperti ini dibimbing langsung paling tidak 5 menit lah Pak Ustadz. Bayu macam mana? Beliau menginginkan untuk bisa dibimbing tentang praktek zikrullah Ustaz. Mungkin 5 menit gitu untuk praktek zikrullah. Saya buka cermin mata lah. Dah buka cermin mata ya, tengok. Handsome tak handsome? Handsome Ustaz. Jadi kita mau ingat Allah, bagi saya lah, saya suka tutup mata. Kita letak ingatan Allah di sini. Naikkan mata kita. Tumpukan pada ingatan Allah. Kunci istiqamah. Ingatan Allah, jangan ada lain-lain. Tak boleh ada lain-lain. Hanya ingatan Allah. Berarti fikiran tak boleh masuk. Apa pun. Jadi, bagi saya boleh jadi senang lah ya. Tapi ya, tak tahu. Sahabat-sahabat bisa awak tak ya. Bagi saya naik ingat Allah sudah kosong. Hanya dia. Dan bukan saja begini. Masa saya tazkirah tu sentiasa tu. Ingatan dia ada di dalam. Sentiasa. Tengah bersimbang ni pun ada ingatan dia di dalam. Ada dalam. Kita mau praktikkan selalulah. Kan? Jadi ingat dia, tumpukan kunci istiqamah. Boleh semua praktis ya? Ya. Okey. Ingat Allah, Allah dalam minda. Tumpukan mata hati kepada ingatan Allah. Kunci kedua mata. Bertahan istiqamah. Ini duduk di pintu belakang. Jangan turun. Dan kalau ada problem juga, baca Qul Allah banyak-banyak. Naikkan ke pintu, jangan pintu depan dengan pintu belakang, tapi ingatan Allah tetap di pintu belakang. Bila sudah boleh lama di pintu belakang, pusing menghadap ke depan, iaitu base camp, memandang ke atas. Tidak lagi memandang ke belakang, tapi pusing ke depan, duduk di base camp, memandang ke atas. Jangan tekan, relax. Ya, jadi tadi di pintu belakang, dalam pusing menghadap ke depan dan pandang ke atas.
Berarti base camp pandang ke atas. Ingat Allah tapi pandang ke atas base camp. Kau pandang ke belakang itu pintu belakang, pandang ke depan itu base camp. Bila base camp kita memandang ke atas. Tapi jangan tekan. Relax. Kalau tekan boleh jadi vertigo. Nanti lama kelamaan dia boleh naik sejengkal, sehasta, sedepa dan sebagainya. Tapi jangan tekan, relax. Pandang ke depan, naik ke atas. Boleh bergerak, boleh apa, tapi zikrullah tu tetap di dalam minda. Bayu, kau sudah cukup masa beritahu ya. Ya, Ustaz.
Sudah 5 menit, Ustadz. Ya, insya Allah kalau mau kita tiap-tiap tazkirah ujungnya kita bisa, kalau maulah tetap pulang bagi Bayu. Ya. Setiap habis tazkirah 5 menit ke apa kita boleh naik, tapi terpulang lah. Ya. Ini Bayu punya dana panitia perusahaan. Ada apa-apa pertanyaan lagi? Baik. Masih ada kesempatan. Satu pertanyaan, silakan. Adakah? Tidak ada ya? Tidak ada cukup. Tidak ada cukup. Baik Ustadz, rupanya alhamdulillah kita sudah selesaikan malam hari ini. Insyaallah jumpa lagi. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.